Mari belajar create file untuk stiker mirror code. Ni contoh stiker size A4. Buat line untuk mesin cut. Objek, pass, offset pass. Joints ni tukar kepada round. Ejah offset ikut kesesuaian bentuk stiker. Tekan OK. Tukarlah warna line ni untuk mudahkan kita nak asingkan dari file ini lepas ni. Nak unwrap boleh, tak unwrap pun boleh. Untuk yang ni, kita buat benda sama. Lepas tu tukar warna line biar sama macam tadi. Kalau ada lubang-lubang ni delete je senang. Untuk logo yang seketul macam ni, kita boleh potong dua cara. Kita copy dulu. Yang mula-mula ni kita buat potong line betul-betul ikut bentuk warna hitam ni. Copy dulu bentuk ni. Lepas tu tukar warna line. Letak balik di tempat asal. Yang kedua ni kita buat macam ada stroke tepi. Buat macam tadi. Lepas tu tukar warna line. Lepas tu susunlah sampai penuh A4 ni. Tapi jangan rapat antara line-line tu. Biar ada gap. Agak-agak jah. Cucun. Select all dulu. Lepas tu kita letak guideline semua sisi atas bawah kiri kanan. Letak guide pada poin paling hujung sekali. Kalau tak mesin tak potong yang luar dari marking lepas ni. Lepas tu buka file marking cut plotter yang Syok buat ni. Copy marking ini, letak kotak kelabu ni pada betul-betul pada poin bucu guideline. Kena buat pada semua bucu tau. Lepas tu copy arrow ni letak di atas. Centerkan. Lepas tu select semua rapat ke atas sikit. Biar bawah banyak kosong sikit untuk tayar mesin pegang kertas ni nanti. Boleh dah delete guideline ni. Seterusnya select mana-mana line ni. Tekan select, same, stroke color. Jadi dia akan select semua line merah tadi. Cut lah. Buat new document size sama. A4 juga. Paste sini. Dokumen ni save format IPS CS6. File IPS ni kena masuk dalam Mega, dalam operation. Untuk kegunaan mesin. Lepas tu kembali semula kepada dokumen asal. Dokumen ni kita print. Kalau nak print UV, export JPEG jah. Nak print tu setting li high quality. Lepas tu print.